Assalamualaikum kepada semua pendengar iRadio UM Rentasi Minda Anda semestinya anda mendengarkan Fatin di iRadio.um.edu.my Okey dan bersama dengan Fatin pagi ini dalam segmen Siran Nabawiya dan Ahlak dan seperti biasa ada tetamu undangan bersama Fatin di Konti iRadio pada pagi ini iaitu Profesor Madia Dr. Muhammad Yusof Ahmad itu timbalan dia kan daripada Fakulti Sains Sosial Gunaan Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Berjumpa lagi untuk segmen Siran Aminah, dan Anak ya. pada minggu ini. Jadi untuk hari ini apakah tajuk perbincangan kita? Baik hari ini kita masih juga mengikut uh, apa apa dalam model kita tu. Mm -hmm. Tapi kita tengok dalam bab peperangan. Mm hmm. Uh, saya suka nak bawa benda ni supaya kita nak tonjolkan kepada orang ramai. Mm hmm. Peperangan dalam Islam tu bukan menyerang orang. Mm hmm. Uh, itu yang kita nak tahu sebab dalam buku-buku yang kita baca lah Kebanyakannya, kebanyakannya khasnya buku yang ditulis oleh orang barat mm uh -huh. Islam ni ganas dia serang-serang menyerang-menyerang saja. Mm -hmm. Sebenarnya tidak. Ah mm -hmm. kita ha, nak tahu itulah apa dia sebenarnya peperangan Islam tu. Okey itu, mm -hmm. ha, okay. itu, itu antara tajuk-tajuk uh, pada hari inilah dan yeah. untuk pengetahuan anda semua ini adalah pada berdasar kepada modul saya eh ABST103 yeah. daripada uh, Fakulti Sains Sosial Gunaan Universiti yeah, yeah. Malaysia dan sekarang ni kita kalau berkisar tentang uh, peperangan dengan kita berada dalam topik 5. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Uh, topik 5 dalam modul ini anda boleh rujuklah di topik 5. Tapi sebelum kita memancangkan lagi aa, perbincangan kita pada pagi ini, kita berhenti rehat seketika kita akan kembali lagi selepas ini jadi terus mendengarkan air video OUM merentasi minda anda Terima kasih kerana terus mendengarkan iRadio OUM Rentasi minda anda Dan semestinya kalau anda bersama dengan Fatin Bukan sahaja boleh mendengar kami di iRadioOUM.edu.ny Tapi menerusi laman web kami ada web streaming Di situ anda boleh lihat apa yang berlaku di Konti iRadio OUM Pada anda yang baru sahaja mendengarkan iRadio Tentunya Fatin bersama dengan tetap undangan Iaitu Profesor Mada Dr. Muhammad Yusuf Ahmad Timbalan di Dekan Fakulti Sains Sosial Gunaan dan hari ini kita nak berkongsikan dengan anda berkenaan dengan peperangan dalam Islam iaitu apakah strategi yang digunakan oleh Nabi Muhammad semasa peperangan. Okey mungkin ustaz boleh kongsikan ataupun uh, teruskan dengan strategi uh, peperangan Rasulullah. Mungkin ustaz boleh kongsikan dengan kita silakan. Baik, terima kasih. Uh, sebagai mana yang kita tahu bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memang dah ada dah ilmu tentang strategi ya. Yeah? Jadi dalam peperangan pun begitu juga. Baik. Bila dapat suatu berita bahawa katakan berita kata orang nak datang menyerang Madinah. Ya. Kalau orang datang menyerang Madinah tu Maknanya bahaya Madinah. Jadi kita terpaksa menjaga kota Madinah daripada serangan orang. Nabi akan panggil sahabat-sahabat dia dulu mesyurat. Jadi mesyurat tu satu strategi. Yang kita panggil syura ya, syura atau mesyurat. Dan mesyurat dulu. Mesyurat dahulu apa nak buat kita nak bertahan di Madinah... ataupun nak keluar ke luar daripada Madinah. Ha, itu dipanggil satu strategi yang pertama masyarakat untuk mengaturkan strategi perangan sama ada nak mempertahankan Madinah ataupun luar dari Madinah. Yang keduanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia merisik juga. Ini bukan merisik orang kawin ni. Hmm. Ha, merisik strategi, merisik strategi peperangan. Ya, Jadi dia akan hantar pegawai-pegawai dia pergi tengok berapa ramai musuh yang akan datang. Uh -huh. Walaupun masa itu tidak ada telefon, kenderaan dia tak ada hanya unta ke dengan kuda ya, tapi Rasulullah SAW akan dapat jawapan. Uh -huh. Oh, akan datang lebih kurang seribu orang, lebih kurang tiga ribu orang, lebih kurang dua puluh ribu orang. Dan dia tahu. Dia tahu. Kalau datang sekian banyak, macam mana kita nak lawan? Jadi, keadaan yang macam ni kita kena buat macam ni kena buat macam ni maknanya strategi dia ni memang hebat ya kita tak tahu bila kita tengok dalam buku tu dia aturkan sahabat ni kamu pergi sana pergi sana tengok sana tanya orang sana tanya orang kampung tu tanya orang kampung ni tanya orang tak ada, ada kampung tu ada tak orang yang baru balik berniaga di mana-mana dia atur semua ada ha, itu dapat tahu oh, orang tu datang sekian banyak ha, jadi kalau banyak ni orang datang apa kita nak buat ha, Ini mana mana strategi Jadi, jadi maknanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dia ada buat risikan ha, Bukan tunggu saja mm -hmm. Kemudian masa dia masyarakat Dia terbuka, dia tak kata Okey, kena ikut aku, apa yang aku kata kena ikut Tak, dia Rasulullah walaupun dia dapat wahyu Dia bertanya kepada sahabat-sahabat mm -hmm. Kalau keadaan yang macam ni, apa kita nak buat Biasanya Dalam masyarakat tu Akan ada dua pandangan kita akan bertahan di Madinah Ataupun kita akan keluar dari Madinah mm. Jadi masing-masing ada, ada alasan Kenapa kita nak bertahan di Madinah Kenapa kita nak keluar dari Madinah Bertahan di luar sana Jadi ada masa Nabi pilih Bertahan di Madinah Ada masa Nabi pilih Kita keluar, keluar dari, dari Madinah Jadi tentulah ada Ada benda-benda yang ada sebab-sebabnya Kenapa Nabi pilih yang macam itu mm -hmm. Ini pun termasuklah strategi juga mm -hmm. kita, kita bertahan di Madinah Strategi dia macam ni kita di luar Madinah strategi dia macam ni hmm. uh, Contohnya Selalu <coughs> Nabi suka Keluar dari Madinah Sebab kalau orang datang ramai Dia kata lebih, lebih baik kita keluar Sebab Kalau orang tu serang Masuk dalam Madinah Nanti Kalau dia tak dapat membunuh Askar ni Dia akan Masuk dalam kampung Mengacau orang Bunuh orang lain Orang yang tak berdosa Bunuh kanak-kanak Bunuh orang perempuan Menampah ratam -rata -rata. dah Lebih baik kita keluar Tunggu di luar Madinah dia hanya berhadapan dengan askar saja. Ha, jadi semua tu ada ada apa kita panggil? Ada sebabnya, hmm. ada hikmahnya. Hmm. <coughs> jadi Nabi sentiasa bertanya kepada orang lain. Jadi dah tanya sini tanya sini baru kita buat undian belah mana yang banyak setuju. Jadi mesyuarat yang macam ni telah pun ada di zaman Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. <coughs> Baik. Kemudian dia nak tahu juga orang yang akan datang tu orang yang macam mana? Ramai orang tua kah, Ramai pemuda kah Macam mana mereka dapat tahu Kita pun tak tahu macam mana Nabi mengatur strategi ni Sebelum peperangan dia dah tahu Walaupun dia wahyu Tetapi benda-benda yang macam tu Dia bukan dasar kepada wahyu Dia berdasar kepada Fizikal dia juga Sebab dia menghantar Orang-orang dia untuk Mendengar-dengar Orang bercakap Baik ini yang dikatakan Strategi peperangan Pada peringkat awal Peringkat Untuk untuk masuk dalam peperangan. Hmm. Jadi peperangan masa itu kita tahu berhadapan bukan macam -buka sekarang hmm. tembak sana, petik sini semua orang mati. Dulu hmm. dah memang berhadap-hadapan. Hmm. Secara terang-terangan. Terang-terangan. Hmm. Bila berhadap-hadapan siapa yang nak di depan? Hmm. Uh, sebab kita dapatilah sejarah, lalunya di depan tu akan ada tiga pahlawan. Hmm. Yang akan mengotai rombongan tentera-tentera. Biasanya biasanya Hamzah, Umar Khattab, Ali bin Abi Talib. Hmm. Sebelum peperangan berlaku dia akan berlaku dipanggil peperangan uh, apa dia panggil seorang-seorang ni uh -huh. peperangan uh, tanding uh -huh. ni kapten dengan kapten uh, ni jadi nanti akan datang tepian masuk kita uh -huh. aku ni kuat begini-gini sebab ni dawai aku uh -huh. uh, dia akan cabar macam tu nabi tengok sebab apa ni dan lalu nya ada hamzah hamzah benda aku pergi ya solah uh -huh. uh, tidak hamzah dah mati di nahud uh -huh. Ali ada mm -hmm. Ali kata dah bagi aku pergi, umar kata bagi aku pergi. Mhm. Mm ah ha, begitulah. Selalunya tiga orang ni lah perang tanding. Mm -hmm. Masuk di depan tu lawan. Mm -hmm. Mati musuh tu. Tetang lagi seorang. Mm -hmm. Lawan lagi. Mm -hmm. Sampai tiga orang mati barulah orang Baru ramai tu. Ya, yang tentera lain-lain ha, tu akan. Setiap kali akan... perang tanding akan mm -hmm. matilah belah musuh tu. Tiga-tiga orang tu akan mati. Mm -hmm. Yang pertama masuk mati, yang kedua mesti mati, yang ketiga mati barulah seorang ramai-ramai jadi itu mananya beraninya uh -huh. Dah tidak ada kecoh apa-apa. Hmm. Uh -huh. baik itu termasuk dalam strategi. Strategi. Jadi kan. jadi tiga orang tiga orang sahabat kuat ni Hamzah, Umar dan Ali ni, mereka ni bila-bila pun duduk di depan. Dan Rasulullah dia menjadi ketua perang. Hmm. Uh -huh. Dia duduk di situ. Hmm. Uh -huh. Dia tak lari. Hmm. Uh -huh. Mana ketua di depan, uh -huh. tapi yang lawan tu di depan dia lagi. Hmm. Uh -huh. uh, jadi kalah menang ialah apabila ketua tu mati. Jadi orang lain akan menjaga jangan ketua mati. Mhm. Ketua mati dianggap sebagai kalah. Mhm. Sebab tu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam walaupun masuk peperangan, dia siasat di depan, tapi di depan dia tu ada lagi. Ada lagi 5 panji perang yang lain. Perang yang lain. Nabi tetap buat juga pegang senjata. Tetap juga membunuh pada musuh, jika musuh datang pada dia. Ini Ah pada masa itu. Dia tidak ada kecoh-kecoh, mesti berdepan. Baik. Sekarang tu kita nampak betapa hebatnya Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam membuat strategi sebelum, strategi, berperang sebelum berperang. Lah. Ha, ha. Tempat mana, lagu mana, siapa di uh -huh. depan. Kadang-kadang dia ada tentera berkuda. Uh -huh. Kan? Di depan tu dia pergi, dia orang bagi apa? Infantry. Uh -huh. Satu kumpulan depan tu kiri kanan akan ada satu tentera buku dah pergi macam itu. Hmm. Ha, itu semua strategi lah yang telah strategi. diatur, diatur dia. rapi ni. Ha. ha. Lepas tu ada pula macam perang tu ada pula satu kumpulan 30 orang. Hmm. Kamu duduk atas bukit jangan hmm. turun. Hmm. Ha, semua dia atur. Hmm. Dan uh, itulah antara beberapa strategi peperangan yang telah dilakukan ya, ya, ya. uh, lakukan oleh baginda Rasulullah. Okey dan kita akan sambung lagi topik perbincangan kita pada hari ini kita berhenti lihat uh, seketika dan kita dengarkan dulu ini daripada intim hanya di Air Radio <coughs> UEM merentasi minda anda